daripada pandangan penyelidikan awal, kami dapati bahawa bangunan tu sebagai dikonfirmkan oleh IKRAM tidak bergerak langsung. Saya rasa 1 milimeter. Kurang daripada 1 milimeter. Tapi kenapa bangunan ini sudah letak di atas di tingkat 4 dan tingkat 5? Sepatutnya beban yang paling teruk sekali di bawah, tapi dia letak di atas pula. Dan di atas tu tak ada beban langsung. Kita cuma sekarang ni nak investigate sama ada tangki air tidak atas di atas. Okay. So daripada pandangan kita, daripada konsultan, daripada ciri-ciri yang telah diselidik oleh IKRAM, kami akan buat satu simulasi komputer untuk menengok di mana punca keretakan itu. Kami pada setakat ini, kami rasa ia berpunca daripada tangga. Tangga itu di tingkat bawah telah kehilangan sedikit support ataupun tumpangan. Jadi tangga itu akan turun sedikit dan menyebabkan keretakan di atas. Jadi untuk memastikan sama ada teori ini betul atau tidak, kita akan jalankan simulasi komputer dan akan bekerjasama dengan IKRAM dan JKR dan PKNS untuk memberi pendapat kita dalam 1-2 hari lagi. Okay.